Assalamualaikum, welcome back to my channel Si Kembar, Adrana dan Adrani. So, terima kasih yang mana buka dan tengok video ni. Sebelum tu jangan lupa tekan button like, komen, share, subscribe dan on notification supaya korang tahu video yang Adrana dan Adrani update. So, for today, we want to eat ramen carbonara dengan telur mata. Okay, sebelum tu, macam biasa, makan mie. Macam biasa, kita baca doa dulu. Macam doa, adik? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Amin. Yang tengok video ni yang belum subscribe boleh tekan subscribe sekarang di bawah. Subscribe kan cuma. Okay, let's go. Jom kita makan. Naik dulu. Naik juga. Okay. Kita makan. Makan. Kan. Ramen. Kata apa? Hmm. Dah. Makan dah. Kita makan di komen dan share. Komen dan share. Enak tau. Enak. Ni bututnya. Ni kita makan mie Ramen. ramen dan kacang kanan. Adrana makan mie dan makan ramen dan adik Yani. Kita buat kuih. Kita buat kita dapat cikik-cikik. Pernah buka makan, ya mak nanti kalau dia makan, lalu orang nak uncuri kita nak makan mie dan mie. Tu, nah lupa lauk. Lupa lauk. Kita jangan suruh. Jangan suruh. Tapi kalau nak makan tidur juga tidur. Bertidur. Kita nak tidur. Kita bagi tidur. Kalau kita kawan-kawan boleh komen mukbang ke apa lagi kawan-kawan nak tengok ada ni buat apa subscribe komen di bawah batu subscribe kan percuma makan cheese. Ada cheese, ada telur, ada timun, ada rupa lauk. Tapi Adrana tak boleh makan mana ramai kan. Pedas. Tapi ni mama buat carbonara dah ni. Tapi tak boleh makan tau. Adik tak boleh makan pedas. Dah. Dah. Nampak ni makan.
sedapnya. Wah, ibu. Wow. Dak. Ambil. Emang. Dak. Dak. Yummy. Yummy, sedap. Ini. Nak, tinggal satu. Aku tinggal dua. Bau makan. Share. Dak. Makan. Ni tak duduk dalam mulut. Oh, acak sikit-sikit. Yummy. Yummy tak. Tak. Jangan lupa support channel Adrana dan Adrani supaya lebih berkembang lagi. Yang mana tonton tu jangan lupa tekan like, share, subscribe dan on notification supaya tidak ketinggalan video daripada kami. Okay, bye.